Yayasan Pembangunan Keluarga Darul Takzim YPKDT mengalu-alukan orang ramai melakukan aktiviti kemasyarakatan di 7 pusat jaya diri seluruh Johor. Pengerusi Jawatankuasa Wanita dan Pelancongan Johor, Liao Chai Tung berkata antara aktiviti yang sering diadakan di pusat itu ialah menjahit dan memasak. Penubuhan pusat itu bagi membolehkan golongan wanita menjalankan aktiviti menerusi YPKDT. Ia kini dibuka kepada mana-mana persatuan wanita, ibu tunggal dan persatuan yang berteraskan kemasyarakatan. Kadar sewa yang minimum dikenakan untuk penggunaan pusat berkenaan. Ia sekaligus menggalakkan golongan berkenaan menganjurkan program bermanfaat kepada masyarakat. Di seluruh negeri Johor, setakat ni kita mempunyai 7 pusat jaya diri di Johor. So, saya berharap melalui program ini, kita dapat mempromosikan tempat ini bukan sahaja YPKDT dapat menganjurkan program, tetapi kami akan buka semua 7 pusat jaya diri ini kepada pihak awam, khususnya persatuan wanita atau persatuan ibu tunggal atau sesiapa yang mereka ingin mengadakan program dan mereka memerlukan satu tempat, kami mengalu-alukan kedatangan mereka. Setakat ini, jelas Chai Tung, hanya Pontian, Mersing dan Muar tidak mempunyai pusat jaya diri. Bagaimanapun, usaha untuk menubuhkan pusat itu di daerah berkenaan bakal dicadangkan pada bajet kerajaan negeri akan datang. Pada peringkat awal katanya, hanya 5 pusat jaya diri diwujudkan iaitu di Johor Bahru, Batu Pahat, Kota Tinggi, Segamat dan Iskandar Puteri. Sementara 2 pusat baru ditubuhkan tahun ini di Kulai dan Tangkap.